Gabungan Dewan Perniagaan dan Perindustrian China Malaysia ACCCIM berharap bajet 2018 lebih mesra perniagaan dan memberi tumpuan kepada kebajikan masyarakat. Jelas Presidennya Tan Sri Ter Leong Yap, ACCCIM telah menyalurkan beberapa cadangan kepada kerajaan untuk mengurangkan cukai korporat dan cukai pendapatan individu dalam pembentangan bajet bulan depan. Di implementation of business-friendly policies is a prerequisite for promoting private investments and stimulating economic growth of our country. For the economy to transform and achieve a quantum leap in its development, it is imperative that the government introduces new policies. Beliau ditemui pemberita pada sidang media pembentangan laporan kaji selidik persekitaran ekonomi Malaysia pada separuh pertama 2017 yang dikeluarkan ACCCIM. Menurut kaji selidik itu, komuniti peniaga China lebih optimistik terhadap prospek ekonomi negara tahun ini dan tahun depan. Ia disokong prestasi pertumbuhan ekonomi negara yang kukuh bagi tempoh Januari hingga Jun 2017.